Welcome to my channel. Please share, like, and subscribe. Mana pensor vi? Oh, ni tak pernah. Refleksia tu kini sekema pun kita kenapa? Ini kita tak ada saya menang kita. Teman beri ruk aman pun menang tip. Ini tip besar dan enam dan cuma. Oh suai. Oleh. Oni kun. Mami. Isim kepelang oleh ya. Mai. Eh, pi sa song ai eu fa le te sin sa na pe ti kamu jama. Ayo, kita lihat. Oh,
Wan, kemi. Haan, nyala Wan. Ni ngadun ni atap terunci ngawat terunci ada. Nurut tapi ni apa kira lek kasih orang. Saya nak kelina duka nak orang tu terpaksa energi orang dan rel. Ni kejeng bet ni kemeja. Ni dia pun pali cimi pis pali tite. Ni tete tipsi engah.